Hi, Assalamualaikum everybody. Okay, today Cik Nas nak buat satu lagi makeup tutorial. Hari ni kita gunakan full face from ANAS Cosmetic. So, jom kita start. Okay, first Cik Nas dah prepkan muka Cik Nas. Okay, and then I will use ANAS concealer. So, dia ada dua lah. Jenis, dua shades. So yang shade gelap ni, shade dia nama dia caramel. Caramel ni Cik Nas akan buat dia seperti contour. And then yang shade yang paling terang sekali, Cik Nas akan buatkan dia jadi concealer. Highlight kat Cik Nas punya bawah mata. Okay, Cik Nas start dengan warna yang lebih terang. Cik Nas letak dekat bawah mata, dekat hidung, dekat dahi dan dekat dagu. So ada jerawat sikit, Cik Nas letaklah dekat atas jerawat tu. Coat concealer dia fair. Lepas tu Cik Nas ambil warna yang lebih gelap dan letakkan dekat betul-betul dekat tulang pipi Cik Nas. Dan ada letak sikit dekat tulang rahang. Dan lepas tu Cik Nas ambil warna concealer yang cerah tu tadi dekat bawah garisan warna yang lebih gelap. So nanti lepas kita blend, mungkin kita macam ala-ala Kim Kardashian gitu. Okay, kita start blending. Okay, done. Untuk base, done. So, ni first time Cik Nas pakai concealer. Cik Nas rasa okay lah, boleh lah, tapi I'm not wearing this all the time lah. Only on special occasion lah, macam kenduri kahwin ke, kan? Okay, takpe. Okay, now kita dah letak concealer tu semua kan, so contouring semua. And then Cik Nas buat kat mata. Akan buat eyebrows dulu. Okay, Cik Nas akan gunakan ANAS Eyeshadow Mattenes. Oh, dia inverted. So Mattenes. Okay, boleh tengok color dia. Semua earth tone. Cik Nas akan gunakan semua color dekat sini. Tortilla, Terracotta, Cosmic dan Canyon. Okay. Cik Nas mulakan dengan warna yang lebih cerah, warna tortilla dengan warna canyon. Cik Nas campurkan dua-dua tu. Ha, jangan terkejut dengan pigmentation eyeshadow ni, sangat pigmented. Okey, lepas tu Cik Nas campurkan dengan warna terracotta dekat eyelid Cik Nas bagi nampak dramatik sikit. Dan last sekali, Cik Nas campurkan warna yang lebih gelap, warna cosmic. Nas boleh cakap dia punya eyeshadow ni memang best sebab dia pigmented. Lagi satu kan, dia sangatlah cantik color dia. Sapu sikit, dia memang keluar dah. Tak ada yang macam sebelum ni Cik Nas pakai eyeshadow semua tak cantik. Okay, sekarang Cik Nas nak try tambah a little bit glam lah. Glam. So Cik Nas ada color ini. The color dia macam metallic sikit. Monaco. Oh macam ni. Okay, Monaco. Try lah tambah dekat sini. Alright. So kita letak loose powder untuk matikan sikit shine dia. Sekarang dah set dengan loose powder. Kita move to eyeliner ni, one of my favourite juga. Dia senang nak apply dekat mata dan dia wuduk friendly. Wuduk friendly bukan bermakna boleh bawa solat, tapi senang gila nak cuci. Sekarang Cik Nas akan pakai mascara. Okay, honestly Cik Nas rasa mascara ni
packaging dia sangat cantik. Dia sangat very classy punya look lah. Warna dia pun cantik. Warna cherry blossom lah. Bukan cherry blossom tu lah. Macam rose gold macam tu. Mascara Ultra Mattenes. Okay, kita try. Yang paling best pasal mascara ni, dia wuduk friendly lah. Dia bukan waterproof. But Cik Nas lebih suka yang mascara punya mascara yang bukan waterproof. Because waterproof mascara ni usually dia akan rosakkan bulu mata dan dia akan meluruhkan bulu mata anda. So janganlah sayangkanlah bulu mata anda tu. So better use yang ada yang very good ingredient lah kan. Cik Nas fall in love gila dengan mascara ni. Dia boleh panjangkan bulu mata Cik Nas dua kali ganda and then tak payah dah pakai falsies lepas ni. Cik Nas akan move on to blusher. So blusher Cik Nas akan pakai color peach please. Woo. Okay, sekarang Cik Nas excited nak pakai dia punya highlighter. Okay, this is the look. The last one is lipstick. Lipstick ANAS. Lupa pula nak mention nama kod tu. Iris, my favourite tau. Okay, dah siap. Ikat ni boleh actually applicable untuk semua jenis majlis lah. Anything you want. Kalau nak kerja macam ni pun okay. Kalau macam presentation tu kan, memang cantik lah kalau pakai macam ni kan. Very sophisticated look, tak very bold. Just just my mask tak. Tapi at the same time you nampak glam. Tu yang penting. So ni dia look by Cik Nas. Hope you like it. Assalamualaikum.